kerajaan negeri dengan melalui RISDA telah bersetuju untuk membangunkan tanah yang mana tanah tersebut adalah tanah yang ditanam dengan kelapa sawit untuk dibagi-bahagikan kepada ini keluarga-keluarga orang asli yang berada di situ. Dan apabila kawasan perlombongan ini diluluskan kepada ini Mentiga Berhad, iaitu anak syarikat kerajaan negeri Pahang, ada sebahagian daripada tanah yang terdapat hasil biji yang banyak itu terletak di dalam tanah RISDA. Walau bagaimanapun pihak Mentiga telah berunding dengan penduduk asli di situ untuk menyelesaikan dan mencari kaedah yang terbaik bagi memberikan apa yang kita katakan sebagai pendapatan seperti apa yang mereka terima daripada RISDA setiap bulan. Kemudian persetujuan telah dibuat dan akhirnya pihak orang asli, pihak RISDA dan juga pihak Mentiga telah pun mendapat persetujuan. Walau bagaimanapun sejak akhir-akhir ini setelah persetujuan ini sebut, ada kedengaran suara-suara sumbang yang menyatakan bahawa kerajaan negeri yang akan mengambil tapak rumah dan dalam masa yang sama juga mereka menyatakan bahawa akan memasuki kawasan-kawasan penempatan dan lain-lain. Kita nak bagi tahu bahawa kerajaan negeri Pahang sentiasa menghormati dan juga sentiasa menjaga kebajikan rakyat dan setiap masa dan setiap ketika apabila projek ataupun perlombongan ataupun apa saja yang kita lakukan, keutamaan yang kita berikan adalah keutamaan rakyat negeri Pahang. Pernah satu projek yang kita telah luluskan tetapi kita minta tangguh balik sehingga mendapat persetujuan daripada orang ataupun penduduk di situ. Jadi saya kira tidak timbullah apa yang dinyatakan bahawa rumah mereka akan ambil. Saya bagi jaminan sebagai wakil rakyat dan juga sebagai esko kerajaan negeri memberikan jaminan bahawa perkara ini tidak akan berlaku dan kita akan sentiasa mengambil pendekatan untuk berunding. Tetapi masalah yang timbul adalah bukan masalah orang di situ. Masalahnya adalah masalah orang luar yang saya dipahamkan bahawa cuba mengadu domba, cuba mencari apa yang ditekankan political mileage dan cuba merosakkan ini perpaduan yang ada di kalangan masyarakat orang asli di situ. Jadi kita sangat kesallah dengan tindakan yang dibuat dan sebab itulah kita minta supaya rundingan terus diadakan, pemahaman terus diadakan. Malah Yang Amat Berhormat Menteri Besar sendiri telah pun berjumpa dengan sebahagian besar daripada masyarakat orang asli yang ada di situ. Dan kerajaan Pahang di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Menteri Besar Datuk Seri Adnan Yaakob tidak pernah dan tidak akan menganiaya ataupun mengambil tindakan yang ianya tidak mengambil kira kepentingan rakyat dan juga kebajikan rakyat.